Johor menyaksikan tsunami politik sekali lagi, namun memihak kepada barisan BN yang diterajui UMNO. Gabungan itu menang selesa dengan majoriti 2/3 untuk menubuhkan kerajaan negeri baharu. Desas-desus Pakatan Harapan dan Perikatan Nasional mungkin melakukan kejutan berdasarkan kedudukan mereka sebagai gabungan politik besar tidak menjadi kenyataan. Malah prestasi dua gabungan itu hamba, sekaligus menimbulkan persoalan mengenai tahap kesiapsiagaan mereka berdepan UMNO BN pada PRU15. Pendek kata, tsunami PRU14 yang menyaksikan PH menawan Johor tidak berlaku kali ini. Keputusan PRN kali ini banyak menepati ramalan penganalisis bahawa UMNO BN akan menawan semula negeri itu dengan majoriti selesa, sekaligus menguatkan desakan pemimpin tertentu UMNO mahukan PRU diawalkan. Keputusan malam ini mengesahkan UMNO semakin bangkit semula dalam misi menawan semula Putrajaya. Meskipun dilihat berkuat di peringkat pusat, UMNO bersama parti komponen BN mempamerkan perpaduan dan penyelarasan yang diperlukan untuk memenangi pilihan raya di Johor dan Melaka sebelum ini. Asalkan pembangkang menggunakan kluster mahkamah dan rasuah sebagai modal kempen tidak menjadikan UMNO mahupun pemimpin seperti Ahmad Zahid Hamidi, Presiden UMNO, dan Najib Razak, penasihat BN goyah.